Yang kedua, soal yang mereka yang melihat kepada katakan mereka sukakan saya, umpamanya. Saya dia baca blog saya kan, dia baca saya, baca website saya, dia baca blog saya. Tapi dia tak pengundi di Johor Bahru. Jadi macam mana dia? Kan? Walaupun dia suka saya, tapi di kawasan dia, saya tak bertanding. Jadi sebab itu kita, pada saya yang mustahak, masih mustahak, bahawa kita fahami bahawa soal pengundian itu, ya, sebagai seorang pengundi itu, ialah berasaskan kepada kawasan. Berasaskan kepada kawasan di mana kita, dan juga kita berasaskan kepada kawasan tempatan kita. Kan? Jadi kita, walaupun kita suka satu orang yang di apa kan satu orang tokoh katakan dia suka saya dekat Johor Bahru, tapi dia duduk Petaling Jaya, dia tak boleh undi saya. Jadi dari dunia cyber dengan dunia kita adalah sebahagian daripada dunia nyata kita. Jangan kita jadi dunia cyber itu itu saja dunia kita, tak boleh juga. Kita jangan, kita kena sedar bahawa yang dunia nyata tu termasuk dunia cyber, kan? Bukan dunia cyber tu menjadi dunia nyata kita.